Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, jumpa lagi. Hari ini saya nak buat pengenalan ataupun penerangan ataupun perkongsian mengenai microcontroller. So, dekat sini slide ni ataupun syllabus ni saya akan cover topik basic tentang microcontroller. Mungkin ramai yang tak pernah tahu apa itu microcontroller sebenarnya. Okey, so di depan ataupun di slide ni, ini adalah introduction kepada microcontroller. So kita tengok slide yang pertama dulu. Okey, so dalam topik ni saya akan cover apa itu microcontroller. Okey, what is microcontroller? So dekat sini saya akan cover basic microcontroller. Lepas tu anatomi dia, mengenai microcontroller, block diagram, how does microcontroller work, types of microcontroller, about 8051 microcontroller ataupun microcontroller yang biasa digunakan 8051. Lepas tu about PIC microcontroller, AVC microcontroller, ARM microcontroller, application dia, dekat mana kita nak gunakan the latest innovation through help of microcontroller. Okey, kita tengok satu persatu, jom. What is microcontroller? Ataupun apa itu microcontroller sebenarnya? Okay, so yang pertama adalah a microcontroller is an integrated chip that is often part of embedded system. Okay, so dekat sini dia adalah satu chip yang disepadukan ataupun integrated dalam satu embedded system yang dikompilkan ataupun disatukan dalam IC. Itu maksudnya microcontroller. Dia berbeza sebenarnya antara microcontroller dan juga microprocessor. Okay. So contohnya macam embedded controller ni adalah MCU, micro C, nano C. Okay. Itu semua kita namakan embedded. Embedded ni dia dikombainkan, dia disatukan dalam satu chip. In short, it's a tiny computer that programmable to run one program. So dia lebih kurang macam sebiji komputer yang kecil lah, microkomputer, yang kita dah program dia untuk membuat kerja satu kerja saja. Contohnya apa dia? Contohnya macam kita ada mesin basuh. Mesin basuh tu adalah satu microkomputer ataupun microcontroller yang dia hanya boleh buat kerja membasuh saja. Dia tak boleh nak buat kerja-kerja lain. Okay. So dia ada, kita masukkan baju, dia ada sensor, dia detect air dah penuh, dia buat kerja dia membasuh. Dah cukup timer dia, dia akan buka dia punya water valve, buang air. Okay. So itu dia punya, maksudnya kita program dia untuk buat satu kerja saja. Okay. Serve as a bridge between the physical world and the computer world. So dia menjadi antara satu jambatan antara physical world ataupun dunia sebenar dengan komputer lah. Okay. So kita yang program. So microcontroller dia ada 4 function. Dia mesti ada input, dia ada proses, dia ada output dan dia ada communicate. Itu microcontroller. So dia mesti ada keempat-empat ni lah. Dia kena ada input, dia ada proses, dia kena ada output. So input dia akan hantar kepada proses. Dia proses apa yang dia dah buat selepas tu. Lepas dia dah proses, okay, dia ada output. Betul? Dan ada communicate dia. Okay, jelas So itu adalah penerangan mengenai microcontroller. Satu sistem kawalan yang kita program dia untuk buat satu kerja. Kita yang kawal, kita yang program dia untuk dia buat kerja. Okay, kita tengok seterusnya. So ini, a microcontroller is an integrated chip that is often part of an embedded system. Okay, semua ni disumbatkan dalam satu IC, microcontroller ni. Dia berbeza dengan microprocessor. Okay, kalau kita tengok dekat sini saya tengok. So ni perbezaan antara microprocessor dan juga microcontroller. Okay, sebiji komputer. So kalau kita tengok komputer tu adalah microprocessor. Dia ada satu CPU. Tapi CPU tu dalam IC tu, okay, dalam CPU tu sendiri, dia bukannya embedded semua dalam tu, tak. Okay, input dekat tempat lain, output tempat lain, timer tempat lain, RAM dengan ROM dia tempat lain. Dia bukan disekalikan. Tapi dalam microcontroller benda tu semua disekalikan. So kita tengok kat sini dalam microcontroller ni,
dalam satu IC ni dia ada beberapa blok diagram lagi ataupun beberapa blok ITA lagi. So kat dalam tu lah, dalam satu chip ni ada RAM, dia ada ROM, dia ada CPU, dia ada clock, dia ada ADC, dia ada DAC dan dia ada input output. Semua ni tadi, chip-chip ni semua tadi dikombinkan dalam satu chip ni. That's why kita namakan dia embedded. Okay. So sebagai contoh dekat sini tadi lah saya cakap tadi, dia membuat kerja satu saja. Contoh macam mesin masuk tadi, washing machine, okay. TV dia tak ada buat kerja lain, dia buat kerja tu saja. Kita tekan remote, dia akan paparkan TV sajalah, siaran TV. Berbeza dengan komputer, okay, modem pun sama juga, microcontroller kerja dia spesifik, dia tak buat kerja lain. Tu je. So ini ada contoh-contoh dia. So, kita tengok kat sini tadi, dalam microcontroller dia dalam single chip, dalam satu chip. Kalau microprocessor different chip. Okay, chip yang untuk timer lain, chip yang untuk RAM lain, chip untuk ROM lain. So skop kerja dia lebih besar sebenarnya microprocessor. Tapi microcontroller ni kita dah embedded dan dia tak boleh buat kerja sehebat microprocessor. Tapi kita hanya boleh bagi kerja dia satu-satu saja. Okey, jelas itu microcontroller dan apa yang dimaksudkan dengan embedded tadi. Okey, kita pergi seterusnya. Saya terangkan satu persatu. Okey, di dalam embedded system atau dalam microcontroller tadi, dia ada CPU. Sebab semua sekali dia combine ke dalam tu, so dia ada CPU. CPU tu apa? CPU tu adalah Central Processing Unit. Unit pemproses berpusat. Dia yang kawal. Dia yang proses, okey, segala input, output semua dia yang buat kerja, dia proses. Okey, dia perlukan RAM. AD converter daripada analog tu kepada digital, kena convert. Okay, dia yang buat kerja, dia yang akan proses. So dekat sini tadi, a CPU ranging from simple 4 bits to compact 128 bits processor. Dia boleh daripada 4 bit hingga 128 bit processor. Okay, seterusnya lah microcontroller tadi, brain is named as CPU. So dekat sini dia punya nama dia lebih kurang pada otak lah, macam otak kita kan, kita proses macam-macam. Tangan kita bekerja, angkat tangan tu, isyarat-isyarat semua akan hantar kepada otak kita. Kita memegang benda panas, sel-sel ataupun kita punya deria-deria sentuhan kita dekat jari ni akan mengesan itu adalah benda panas. So dia akan hantar dalam bentuk neuron, hantar kepada otak, otak akan proses, oh ini adalah panas, ini adalah sejuk. Okay, dia lebih kurang sama macam kita punya otak. Dia akan mengutip data, dia akan terjemahkan, decode, tukar dan dia akan bagi dekat output lah. Okay, macam otak kita tadi pegang benda panas, apa tindakan kita ialah tindakan refleks. Apa benda kita pegang benda panas, kita automatik kita akan lepas. Dan semestinya otak kita lebih hebat daripada microprocessor ataupun CPU. Okay, waktu yang diproses sangat cepat. Dan dia boleh membuat berbagai-bagai kerja dengan jayanya. Okay, itu CPU tadi. With the help of CPU, the component of the microcontroller is connected to single system. Okay, dengan bantuan CPU ni tadi, komponen microcontroller ni RAM, kita ada ROM, oscillator, program memory, semua dapat berhubung dalam satu sistem. Okay, connected. So instruction fetched by the memory is decoded by the CPU. Semua tadi instruction ataupun arahan-arahan yang ditangkap tadi, yang didapat tadi, semua akan dikumpulkan, akan disimpan, okay, dalam CPU. Jadi that's why dia ada RAM. Okay, decode ni dia akan terjemahkan, okay, sebab semua ni dalam bentuk isyarat digital 101010, banyak proses yang buat, so perlu ada RAM. So complete lah kita punya microcontroller. Okay, kita pergi next. Okay, memory. Selepas CPU, dalam microcontroller kita kena tahu dia ada CPU, dia ada memory. Yang kedua adalah memory. Apa itu memory? Okay, memory tadi lah, in a microcontroller, memory chip works same as microprocessor. Kerja dia sama saja macam microprocessor.
Okey, proses control. Proses dia membuat, control dia mengawal. Okey, tetapi kerja dia dekat dalam fungsi memori ni tadi dalam microcontroller sama. Dia ada juga microprocessor. So dekat sini tadi memory chip store all programs and data. So dekat sini memori ni tadi dia akan menyimpan semua program dan juga data. So microcontroller are built with certain amount of ROM or RAM or flash memory for storage of program source code. So apa benda yang kita buat semua dia akan simpan dalam memori ni lah. Contohnya kalau kita nak buat satu projek nanti, kita ada kita kena buat programming. Kita buat programming, kita dah buat dia punya coding dia semua, kita upload ke dalam kita punya microcontroller board. So benda tu perlu disimpan. Kalau dia tak simpan, kalau dia tak ada memori, kita upload, dia buat kerja, shutdown ataupun kita off kan, kita buka semula, dah tak simpan. Dah nak kena apa ni, nak kena upload semula. So pentingnya ada memori. So dekat sini memori dia terbagi kepada dua lah. Dia ada data memori dan juga program memori. So data memori ni biasanya kita panggil RAM lah, yang akan kekal. Okay. Dia akan kekal. Kita dah upload dia punya coding, dia akan simpan dalam RAM. Dan seterusnya lah program memori. Okay. So benda ni dia akan diproses oleh CPU sebenarnya. CPU buat kerja tadi. Okay, apa yang dia patut simpan, apa yang dia patut buat. Okay. So ini semua ada kaitannya dengan CPU tadi. So segalanya tadi dia akan hantar kepada, dia akan menyimpan output dan juga input punya data lah. Okay, seterusnya adalah input ataupun output ports and serial port. Dalam microcontroller ataupun bila ada pemproses ataupun ada controller, ada processor, so dia akan membuat kerja, mestilah dia ada input, mesti ada output. Okay. Dia tak boleh buat kerja saja, dia tak keluarkan output saja. Dia mesti ada input dan juga output. So dekat sini input dia terdiri pelbagai lah. Kalau dalam kaedah di industri, banyak sensor-sensor itu adalah kategori sebagai input. So I/O port are basically employed to interface or drive different appliances such as printers, LCD dan pelbagai lah. Okay. Itu semua kita namakan dia sebagai I/O, input ataupun output port. Okay. So serial port pula give serial interface amid microcontroller and various other peripherals such as parallel port. Okay. So input, output port and serial port. So dia ada dua. So parallel port ni ataupun ini lebih kepada communication. Masa kita nak upload kita punya program ataupun sensor kita tadi, dia hantar tadi daripada sensor nak hantar kepada microcontroller. Microcontroller memanglah dia menggunakan wire. Itu kita namakan dia sebagai communication ataupun serial port. Dia ada laluan dia. Data-data tadi dia hantar kepada kita punya processor ataupun controller, microcontroller. Dia menggunakan kita punya medium, sama ada kita gunakan wire yang biasa ataupun kita menggunakan serial ataupun communication cable lah, senang. So dekat sini so bila kita gunakan microcontroller, dia mesti ada input, dia ada proses, dia ada output. Contoh input ni tadi adalah kita punya sensor. Dan sensor ni ada dua jenis, iaitu digital ataupun analog. Digital ataupun analog. So analog ni lebih kepada satu bacaan yang nilai dia sentiasa berubah. Contohnya suhu, dia bukannya fix. Okey. Kalau yang digital ni dia sama ada satu ataupun kosong. Okey, sama ada on ataupun off. Tapi kalau analog ni dia punya value sensor tu dia berubah-ubah, variable. Contoh dia ada suhu 37.3, 36.8. Dia bukan tetap, dia berubah-ubah. So kita kena gunakan analog punya sensor. So segala maklumat ataupun data-data daripada bacaan daripada input tadi akan dihantar kepada prosesor ataupun dihantar kepada microcontroller dan dia proses. Bila dia dah proses, apa yang kita program kepada dia adalah dia punya output. Contohnya lah, okay, sekiranya analog tadi, saya punya input tadi adalah saya punya temperature sensor. Okay, so temperature sensor saya nak sekiranya suhu 37.5 ke atas. Okay, saya akan program dekat dalam saya punya microcontroller, sekiranya 37.5 saya akan keluarkan buzzer. Bunyi dekat bunyi dekat buzzer. So kita kena program benda tu. Okey.
input kita analog sensor ataupun analog temperature sensor, kita program kat dalam microcontroller, output dia apa? Sekiranya 37.5 ke atas, buzzer piezo ni akan berbunyi. Itu contohnya lah. Dan macam-macam sebenarnya microcontroller yang kita boleh programkan dia. Tak semestinya untuk temperature. Okay, kita boleh buat distance, kita boleh buat detect barang. Kalau digital punya, kita baru macam-macam sensor. Dunia sensor ni luas. Okay. Dan tak semestinya output kita adalah lampu buzzer. Dan dia boleh jadi macam-macam. Okay, seterusnya adalah timer. Ni timer ni, kenapa kena ada timer? Kalau kita tengok dekat gambar rajah ni, timer ni dia ada TH kosong dan juga TL kosong. Dan juga dekat sini TH1 dan TL1. Okay. So data kita, ini saya ambil contoh 8051, dia ada D0 hingga D15. Dia ada 15 digital punya ataupun data. Ada 15 data yang dia boleh ambil. So kita tengok, a microcontroller may be inbuilt with one or more timer or counters. The timer and counters control all counting and timing operation within a microcontroller. So dia yang kawal sebenarnya, timer ni dia yang kawal. Okay, data-data yang tadi yang bergerak tadi, okay, data-data yang dihantar dia kawal. Okay, siapa nak jalan dulu? Okay, berapa masa yang perlu dihantar? Okay, so itu tujuan timer. Timer are employed to count external pulse. Okay, dia akan dihantar dalam bentuk denyut-denyut. Okay, denyut faham Kalau kita tengok 1-0, 1-0, okay, dalam bentuk denyut. So the main operation performed by timers are pulse generation, clock function, frequency measuring, modulation, making oscillation dan berbagai lagi dah. So itu fungsi timer sebenarnya. Dia akan mengeluarkan atau menghantar denyut-denyut kepada microcontroller untuk kegunaan microcontroller sebenarnya. Okay, seterusnya kita pergi ADC and DAC. Apa itu ADC? Pernah dengar ADC, pernah dengar DAC. So ADC adalah analog to digital converter. Isyarat analog dia tukarkan dalam bentuk digital. Okay, so ADC is employed to convert analog signals to digital ones. Okay, daripada isyarat analog tadi dihantar dalam bentuk digital. So the input signal needs to be analog or for ADC. So the digital signal production can be employed for different digital applications such as measurement gadget. So dekat mana biasa kita gunakan ADC ni? Analog to digital converter. Contohnya dekat sini dekat gambar raja ni, gambar orang yang bercakap ni. Dia bercakap menggunakan mikrofon. Mikrofon tadi dia menukarkan isyarat bunyi tadi dalam bentuk electrical. So dalam bentuk electrical tadi, bentuk gelombang macam ni lah. Ni gelombang suara kita. So dia ada dia lepas dia kuatkan, dia ada 1 liter. Dia akan lalu pada ADC. Maksud tadi gelombang suara tadi dia akan tukarkan dalam bentuk kita punya bentuk digital lah untuk kegunaan komputer. Okay. Untuk kalau kita gunakan mikrofon, kita masuk dekat komputer, so dia akan buat proses converter ni. Okay, dia akan convertkan. Tapi kalau amplifier yang biasa, kita punya amplifier mic dekat surau tu ke, dia tak perlu ada ADC. Kalau kita gunakan yang analog punya power amplifier. Okay, dia just double upkan dia punya signal. Tapi kalau dalam menggunakan digital atau kita sambungkan satu sistem yang menggunakan digital, so dia perlu convert data ataupun audio kita tadi, kita punya gelombang audio tadi kepada digital. Contohnya kat sini lah, isyarat yang kita bercakap tadi dalam bentuk gelombang audio sinus, masuk liter ADC tadi dia akan hasilkan dalam bentuk denyut ataupun bentuk digital 1 ataupun 0. Okay, 1 ataupun 0. So cuma beza dekat sini dia punya master dia lah. Okay, so dekat sini 0, 1, 0, 0, 1 balik 1. Kita nampak satu ni jadi double. Kalau satu yang single, dia akan naik macam ni saja, pendek saja. So kalau satu double dia akan panjang sikit, lepas tu 0, 1 balik. So dari sini lah 1, 0. Okay, 0, 0 lama sikit. Daripada 0 ni 0 kita tengok dekat signal dia bermula pada 0, lepas tu dia naik atas 1, lepas tu dia turun 0, dia 0 lagi. Okey, dia naik 1 dia lama sikit, lepas tu dia turun 0. Okey, macam tu.
So dalam bentuk digital, ni tadilah, ni yang telah daripada analog to digital. So bila dia convert semula, lepas dia dah masuk kat dalam komputer, dia nak keluarkan kepada komputer, so dia perlu convert semula. So itu tujuan ADC dan juga DAC. Bila kita nak menggunakan isyarat analog untuk sistem yang digital, dia perlu ada ADC dan juga DAC. So ADC tadi adalah analog to digital converter dan DAC adalah digital to analog converter. So dia buat kerja yang sama. Okey, satu analog berapa nilai voltage atau amplitude saja, dia akan tukarkan dalam bentuk 10, okay, itu ADC, dan DAC daripada bentuk 1010 dia tukar ke dalam bentuk analog semula. Okey, jelas So itu adalah ADC dan juga DAC. Okey, seterusnya kita tengok how does microcontroller work. Macam mana microcontroller ni bekerja sebenarnya. Okey, so dekat sini microcontroller has an input device in order to get the input and output device such as LED or LCD display to exhibit the final process. So dekat sini microcontroller ni tadi dia mempunyai input device in order to get tujuan tadi input tadi untuk dapatkan input lah, dan output device tadi adalah untuk kita paparkan ataupun kita nak membuktikan yang final process dia. Okay, so penting tadi, kalau tak ada output kita tak nampak final process dia apa. Contoh tadi macam suhu tadi kan, kita detect 37.5, kita program dia akan keluarkan bunyi. So kalau tak ada satu device yang output ataupun buzzer tadi, kita tak nampak, kita tak boleh nak membuktikan yang dia dah melalui proses yang betul yang apa yang kita buat tadi lah. Okay, let's take an example of how microcontroller works in television. Okay, dekat television pun sebenarnya ada gunakan microcontroller. Contohnya dekat remote control lah. Okay, sebab dia ada input device dan dia punya screen TV kita adalah kita punya output. Input daripada remote kita, daripada remote control kita tekan button tu, dia akan hantar signal dalam bentuk pulse menggunakan infrared punya LED. So dekat kita punya TV dia ada receiver untuk infrared tu. So dia akan terima data-data ataupun pulse tadi ataupun code tadi dalam bentuk digital tadi. So dia akan proses dan dia akan keluarkan final exhibit dia dekat kita punya TV lah. Okay, katakanlah kita tengah channel up, tekan button CH plus tu, so kita akan nampak dia akan keluarkan pulse, dia akan hantar signal dan TV kita akan terima signal tu, proses, okay, dia akan buat kerja dia. Channel up, dia akan tambah satu channel. Okay, itu contoh paling mudah. So dekat sini bermacam-macam jenis ada microcontroller yang ada di pasaran lah. Dan untuk peringkat bukannya yang heavy use ataupun kita buat yang simple ataupun buat kerja yang paling simple, contohnya macam saya cakap tadi, mesin basuh kerja dia membasuh baju saja, dia ada input dia adalah sensor air semua tu, dan dia ada processor, dan dia punya output dia apa, pergi dekat motor berpusing, dia ada water valve. So dia membuat kerja yang spesifik saja, so dia tak perlukan satu microprocessor, dia just ada microcontroller saja, dia buat kerja sesuatu kerja saja. Bukannya macam microprocessor. Microprocessor ni dia lebih banyak kerja dia boleh buat. Dan harga dia lebih mahal lah. So ini antara jenis-jenis microcontroller yang ada di pasaran. Tengok one by one. Microcontroller types. Okay, so microcontroller ni dia terbahagi kepada beberapa kategori sebenarnya. Okay, iaitu yang pertama dia punya bit, berkaitan dengan bits. Okay, kedua memory. Lepas tu instruction set dia, lepas tu dia punya architecture. Okay, antara Atmel ni AVR, ATX Mega, Mega 328P, PIC 8051, Arduino, ARM. Ini semua adalah keluarga microcontroller. Tetapi dia punya perbezaan dia lah, ada 4 kategori tadi lah, dari segi bit, memory, instruction set dan juga architecture dia. So dekat sini tadi, kalau yang keluarga 8051 ni dia ada 89S52, ada banyak lagi lah dia punya tu. Kalau yang jenis keluarga AVR ni dia ada gunakan Mega 16, 88, 32. Okay, kalau yang PIC punya dia ada PIC 10F, 12, 16, 18, dan itu keluarga dia lah. So keluarga ni tadi memainkan peranan yang membezakan dia adalah dia punya bits, memori dia tadi lah. Okay, so macam contoh tadi memori, kalau kita tengok Atmega ni tadi, Atmega dia ada Atmega yang
16 dia ada 832, itu dia punya bit dia lah. Okey, dia ada 16 bit, 8 bit, 32 bit. Okey, itu contoh-contoh keluarga microcontroller sebenarnya. Okey, bit kita tengok satu persatu. Okey, yang membezakan adalah bit tadi. Kategori yang pertama adalah bit. Okey, 8 bit microcontroller execute logic arithmetic operation. Example of 8 bit microcontroller is Intel 8031 dan juga 8051. Okay, so dia itu yang 8 bit. 16 bit microcontroller execute with a greater accuracy and performance in contrast to 8 bit. Example of 16 bit microcontroller is Intel 8096. So dia melaksanakan kerja yang lebih tepat sebenarnya bila kita gunakan bit yang tinggi ni tadi. Okay, lalu kita ada 32 bit lah. Microcontroller is employed mainly in automatically control appliance such as office machine, implantable medical appliance. Okey, ni lebih banyak lebih tepat, so lebih spesifik ataupun lebih accurate menggunakan 32 bit. Dan biasanya untuk 32 bit punya microcontroller ni kita gunakan dekat mesin-mesin office, tu dekat medical punya appliance sebab dia perlu accuracy yang tinggi. Okay, it requires 32 bit instruction to carry out any logical or arithmetic function. Okay, lebih tepat sebenarnya bila kita menggunakan bit yang tinggi. Okay, so selain daripada tu, yang kedua adalah instruction set dia. Okay, instruction set. Okay, sorry. So CISC mean complex instruction set computer. It allows to the user to apply one instruction as an alternative to many simple instruction. Okay, ada dua kategori, CISC dan juga RISC. Okay, so RISC ni tadi reduce instruction set computer. So reduce tadi dia akan reduce operation time by shortening the clock cycle per instruction. So setiap kita punya instruction set tadi dia ada berkaitan dengan bit pula. Okay, bit dan juga clock. So ini adalah contoh-contoh instruction set yang digunakan dalam microcontroller. Contoh mnemonic ni add. Okay, instruction dia apa dia? A data. So kita nak daripada A tadi, A plus dengan data, apa dia? Immediate. Dia punya addressing mode dia adalah immediate. So number of byte dia adalah 2. Cycle dia adalah 1. So dekat sini kita nampak tadi dia punya ini instruction arahan, set arahan yang kita kena buat programming dekat dia. Okey, so itu adalah yang nombor 2 instruction set. Yang ketiga lah seterusnya lah 8051 ni microcontroller. Yang ni ialah yang biasa digunakan dalam kebanyakan peralatan-peralatan elektronik yang menggunakan microcontroller. Okay, the most universally employed set of microcontrollers come from 8051 punya keluarga lah. So the original 8051 ni tadi initially invented by Intel sebenarnya. Okay, dia dicipta ataupun digunakan oleh Intel dulu. Okay, the two other member of 8051 adalah 8052 yang mana dia ada 3 timer dan juga dia ada 256 byte of RAM. Dia dah ada RAM dekat situ dan dia ada 3 timer. So additionally, it has all the features of the traditional 8051 microcontroller. So 8051 microcontroller is subset of 8052 microcontroller. So ini yang latest punya daripada 8051 dan ada 8031. This microcontroller is ROM-less. Dia tak ada read-only memory-less. So other than that, is all have the features of traditional 8051 microcontroller for execution. And an external ROM of size 64K bytes can be added to its chip. Okay, dan yang last kali 8051 microcontroller brings into play two different sorts of memory such as NVRAM, UV-EEPROM and flash. Ini yang banyak kita gunakan lah. Okay, seterusnya PIC microcontroller. Okay, PIC ataupun Peripheral Interface Controller, provided by Microchip. Ni daripada Microchip lah teknologi to categorize its solitary chip microcontroller. This appliance have been extremely successful in 8-bit microcontroller. Ini yang biasa kalau student-student elektronik, kalau dia buat dulu kalau dia buat projek projek elektronik banyak menggunakan PIC ni lah.
banyak menggunakan PIC ni. Dia ada kelebihan dan kelebihan, tapi sekarang ni kebanyakan dah menggunakan Arduino, kita menggunakan MCU, kita menggunakan Raspberry. Okay, lebih mudah dan user friendly sebenarnya kalau kita nak comparekan dengan PIC. Okay, so PIC microcontroller tadi very popular, okay, di kalangan peminat-peminat ataupun hobbyist dan juga industri, because dia punya wide availability, okay, kepenggunaan dia ataupun dia punya penggunaan yang meluas, okay, banyak tersedia, dan lagi satu dia punya cost dia yang murah dan juga large user base, banyak skop kita nak guna tu besar, dan juga serial programming capability, okay, senang kita nak buat uploading. Okay, ini yang banyak kita gunakan lah. Kalau kita tengok dari segi, kalau kita tengok thumbprint, kalau kita buka thumbprint, motherboard dia gunakan microcontroller, printer pun menggunakan microcontroller, banyak menggunakan microcontroller. So ini antara contoh-contoh. Tapi kebanyakan yang sekarang ni banyak menggunakan, dah beralih arah. Kalau yang hobbyist dia banyak menggunakan Arduino dan juga Raspberry, okay, ataupun MCU. Okay, ini adalah AVR microcontroller. AVR ni tadi lebih dikenali sebagai Advanced Virtual RISC. Okay, it's customized hybrid architecture 8-bit RISC solitary chip microcontroller. It was invented in the year 1966 by Atmel. Okay, hybrid architecture signifies that program and data are amazed in different space and are used simultaneously. Okay, so dekat sini AVR ini salah satu jenis keluarga microcontrollernya, AVR ni. AVR ni dicipta oleh Atmel sebenarnya pada tahun 1966. So banyak digunakan sampai sekarang, masih lagi ada gunakan AVR punya microcontroller. Okay, seterusnya ARM. ARM the name of company, company yang buat tadi design microprocessor architecture. It is also engaged in licensing them to the producer who fabricate genuine chips. In actually, ARM is a 32-bit genuine RIC architecture, dan juga initially developed in 1980 by Icon Computers. Banyak syarikat-syarikat yang komputer sebenarnya dah invest kepada ataupun banyak yang dah buat kepada microcontroller sebenarnya. Okay, dia nak spesifikkan kerja dia saja. Okay, kalau microprocessor skop dia besar, tapi dia dalam masa yang sama dia buat juga untuk microcontroller. So this ARM based microprocessor does not have on board flash memory. ARM is particularly designed for microcontroller device. Okay, lebih kepada microcontroller punya device lah, sebab dia tak ada onboard flash memory, dia tak ada memory dalam dia. Okay. So application, kita tengok dekat application, kat mana kepenggunaan dia microcontroller ni. Okay, day to day live devices, light sensing, kita ada apa ni, light sensor, kita ada controlling device. Light sensor tu pun menggunakan microcontroller. So dia sensor tadi sebagai input, dia proses, output dia akan onkan relay, dia akan onkan lampu. Okay, controlling device, alat-alat kawalan kita. Okay, lepas tu temperature sensing, yang sekarang ni kalau kita gunakan thermometer tu kan, tu semua menggunakan adalah microcontroller punya application. Okay, fire detection dan juga safety devices. Okay, so dekat industri pula dia lebih kepada measurement devices. Okay, process control devices, handheld metering system, sehingga kan voltmeter tu pun menggunakan microcontroller sebenarnya, voltmeter yang mahal lah. Okay, komputer, printer, telefon, kamera, tu semua menggunakan microcontroller. Bila ada kerja-kerja yang kita dah tetapkan dekat dia, sensor suhu tadi ataupun kita punya temperature sensor tadi, dia detect suhu, dia hantar dekat prosesor, proses, dia keluarkan dekat paparan berapa bacaan suhu. Ada yang boleh bercakap lah sekarang, temperature normal. Kalau 37.5 ke atas, temperature abnormal, dia akan bagi tahu. Itu semua microcontroller yang buat kerja sebenarnya. Okey, itu application dia. Okey, so itu adalah penerangan daripada saya sebenarnya berkenaan dengan microcontroller. Sedikit mengenai microcontroller. So harap
boleh dapat, walaupun bukan 100%, at least 50%, 60%, 70% you all semua boleh dapat. Boleh faham apa itu fungsi microcontroller sebenarnya, dekat mana kepenggunaan dia sebenarnya. Okay? Microcontroller kita dah tahun 2021 ni, kebanyakan yang kita guna semua adalah microcontroller. Even saya pegang kipas ni pun sebenarnya dah menggunakan microcontroller. Okay? Kipas yang ni pun dia dah menggunakan microcontroller sebenarnya. Okay? Bila saya tekan satu button, apa yang kena buat? Speed dia macam ni. Tekan kali kedua, speed dia lagi laju. Itu microcontroller yang dah program. Okay? So kita dah biasa dengan microcontroller, tapi dengan penerangan ni at least boleh menambah pemahaman dan juga ilmu sedikit mengenai microcontroller. InsyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum.